That's a hey, and that's what you gotta pay for all that now. LY rematch, Khan versus Dave. On the stick, right hand side we get Falawala. On the other side, we get the white boy named Mai, Phantom. That two. One. Three. Four. Five. Two. Five. Three. Six. Four. Five. Seven. Eight. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Yeah. 11. 12. 12. 13. 14. 14. 14. 15, I got 5 minutes. 15. 5 minutes. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 20. 21. 19. 22. 23. 24. 20. 21. 25. 26. 27. 22. 23. 28. 24. 25. 26. 29. 27. 28. 30. 29. 31. 32. 40. 33. 41. 42. 34. 35. 36.
35. 36. 37. 38. 37. 39. 40. 40. 49. 41. 42. 43. 44. 45. 41. 45. 42. 46. 47. 44. 45. 48. 49. 49 and a half.